Lepaskan kuasamu. Ini buka bahu dia. Kemudian S. Tolong. Panggilkan 999. Betul? Shout. Lepas tu apa sayang? Airway. Okey, airway cara dia macam mana? Letak bahu dia letak kepala kat sini. Tilt. Okey, kemudian awak pegang dia punya dagu, naikkan sikit. Awak picit, naikkan sikit gitu. Okey. Kemudian check ada tak yang menghalang laluan dia punya dekat bahagian udara ni. Awak check di sini. Check dia punya ni. Tengok dalam hidung dia tu ada tak dia tersumbat ke apa. Keluarkan. Dah keluarkan, kemudian dia airway. Lepas tu B apa? Breathing ada 3 elemen tadi, betul? Apa dia sayang? Dengar, lihat, rasa. Awak pergi kat dia kat sini. Awak tengok. Rasa, dengar. Ada tak bunyi pernafasan? Tak ada. Tengok. Ada tak berombak? Tak ada. Rasa, ada tak ada panas-panas udara tu? Tak ada. So, C apa sayang? C circulation. Okey. Ini sayang, kalau awak perasan kat sini ada sternum. Cuba pegang awak punya sternum awak tu. Dia macam bentuk V kat sini. Ada tak rasa? Itu dia panggil sternum. Ini sternum sayang. Letak, tengok sini. Letak 2 jari dekat sternum, dekat V ni. Letak 2 jari. Nampak tak cikgu buat ni? Okey, nampak? Kat sternum ni. Ni sternum. Ini sternum. Letak 2 jari kat hujung sternum ni. Tapak tangan yang kanan, letak sini. Grip. Fully dekat depan. Awak kena tangan awak kena selari dengan dia punya dada. Grip. Start dari 30. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okey. Tilt, tutup hidung. Cikgu tak nak buat lah sebab nanti ni kan. Fully tutup kat mulut awak tu, fully dekat mulut dia tu dan tiup. Pertama fully. Lepas tu ambil lagi nafas. Faham? Sampai dia punya apa ni? Dia tutup dia punya hidung dia. Bagi mouth to mouth. Okey. Dia punya kitaran 5 kali. Dia tak sedarkan diri. Buat sekali lagi. 2 jari sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sorry, 15 15. Sebelum cikgu terlupa, masa kita nak bagi bantuan ni, awak kena longgarkan apa-apa saja dalam badan ni. Bukan buka baju. Awak cuma longgarkan. Dia pakai scarf, longgarkan. Dia ada pakai macam cekak ni, longgarkan. Dia pakai tali pinggang, longgarkan. Bukan buka. Longgar. Kenapa kita kena longgarkan sayang? Nanti udara Ya. Ya. Bukan udara senang nak masuk. Dia release dah mudah nak ni. Faham sayang Okey. Itu cikgu terlupa, minta maaf. Okey, lepas circulation dia dah bangun. Kita nak pergi kepada apa? Recovery position ataupun posisi pemulihan. Okey.